Alamak, alamak, eh. Duduk relax, tengok IG, nampak cerita sana sini. Ada yang ada suami isteri, mentua menantu ini hati. Banyak isu kontemporari, halat tuju tercari-cari. Eh, alamak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada hadirin hadirat sekalian. Terima kasih kerana masih setia bersama kami di Alamak Stories. kita dah masuk tahun baru eh ustazah. Ya betul. Ustazah, apa khabar sihat? Baik, baik, sihat. Alhamdulillah. Ya. Jadi selamat datang kepada semua sekali lagi. kita daripada Pergas TV Originals. inilah rancangan bersiri kita di Alamak Stories yang bertujuan untuk untuk uh, memberi kesedaran kepada masyarakat kita mengenai masalah realiti yang berlaku dalam masyarakat kita uh, Pada masa yang sama, sama-sama kita mencari solusi ya, ataupun pembimbingan yang berlandaskan syariah Islamia Dan juga atas bimbingan asatizah kita Dan juga sama-sama kita inginkan sikap yang proaktif, sikap yang positif dan objektif dalam kita Mendekati ataupun menangani satu masalah ini, insyaAllah jadi kita dah masuk kepada episod kelima ya ustazah. Hmm. Ah ha, episod okay. kelima iaitu ha, hari ini topik dia hangatlah sikit eh. Mungkin kita punya hadirin hadirat yang dari golongan muda pun mungkin boleh relate iaitu Alamak, saya cintakan dia tapi mak tak setuju. Ha, sedih, ya? eh. Ha, ni pak-pak cinta, pak-pak hati ni memang broken agak broken. emosi sikitlah eh. Hmm. Hat broken dan sebagainya kan. Apatah lagi kalau mak tak setuju. Jadi seperti biasa saya akan mengongsikan hmm. cerita benar, cerita yang kita petik daripada kisah lah tetapi kita tukar namanya saja. Hmm. Jadi ada seorang ni, seorang hmm. lelaki lah kita namakan hmm. dia Mat. Okey Mat eh. Mat Jaiz eh. Mat Jaiz. Mat Jaiz. <laughs> <Mat Jais. laughs> Boleh saja Mat hmm. Jaiz eh. Hmm. Jadi Mat ni cintakan seseorang. Cintakan seseorang, dah berkenalan, dah berkenalanlah. So Mat nak ambil Uh, the relationship to another level lah untuk menghalalkan. Jadi seperti biasa ingin perkenalkan uh, pilihan hati kepada ibunya. Tetapi ustazah, apabila ibunya tahu, ibunya terus tak setuju, tak restui. Uh, jadi bagaimana ustazah? Soalan saya yang pertama ustazah, eh? apakah pandangan Islam mengenai mentaati ibu bapa dan especially dalam konteks perkahwinan ini ustazah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Uh, apa khabar? Alhamdulillah. Uh, kita berduet berduet eh hari ini. Ah ha, berduet berduet saya berduet, saya. berduet eh bukan berduet ha, eh berduet. Insyaallah berduet, uh, berduet juga lah. lah, lah. lah. Uh, terima kasih pada semua dan terima kasih kita ada kru-kru kita. Uh, cuma yang semua yang tak nampak lah eh. Kru-kru kita terucapkan terima kasih kepada mereka juga yang selama ni sudah lima episod eh ha, kita Masya bersama. Allah, uh, dan juga Zahra juga uh, dan juga kita Uh, ada seorang ustazah kita lagi tapi dia nyari kita kita rehatkan dia buat ha, rehat. sementara. Uh, ustazah Nadia kita eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mudah-mudahan kita doakan semua penonton juga dan semua uh, yang hadir pada hari ini uh, dalam keadaan sentiasa diberi oleh Allah kesihatan eh. Amin, amin. Dan juga kita sebenarnya ini topik uh, hari ini sangat-sangat uh, pentinglah sebenarnya setiap hari orang ada lelaki ataupun orang wanita kita yang nak melaksanakan tuntutan misalnya niat yang baik itu, nak menamatkan zaman solonya, menghadapi masalah yang macam inilah. Kadang-kadang ada campur tangan daripada keluarga itu memang tak dapat kita elakkan lah, saya kerana ibu bapa memainkan peranan dalam hidup kehidupan kita kan dan Aa, kita juga diingatkan bahawa reda Allah tu tertakluk kepada keredaan kedua ibu bapa Betul, kan sahaja. itu memang perlu aa, kita kalau ada keredaan daripada kedua ibu bapa perkahwinan tersebut baik pihak lelaki ataupun pihak perempuan mudah Betul. melayari bahtera tersebut kan Selalunya kita dengar selalu kalau ada campur tangan mereka yang against aa, walaupun kita dah berumah tangga ada akan me menjadi threat jugalah eh menjadi apa masalah juga dalam dalam hubungan rumah tangga. Lagi-lagi kalau setiap pasangan tu dia nak mendengar keluhan ataupun arahan daripada kedua ibu bapa mereka itu kita memang menghadapi masalah banyaklah dalam menghadapinya. Tapi sebelum kita pergi kepada perkahwinan tu ni nak masuk ni belum boleh masuk lagi ya eh? hmm, maknanya masuk nak masuk gerbang perkahwinan tu masih belum dapat green light lagi eh? okay. daripada ibu bapa je. Aa, cuma aa, kita perlu aa, objektif lah. Eh? Aa, kita perlu memandang keadaan tu. Uh, misalnya kenapa ibu kita tak setuju eh hmm. kenapa ibu kita tak setuju uh, Islam tu kalau kita lihat eh Zahra uh, Islam sangat-sangat menghormati keinginan masing-masing tidak ada pula yang kita tengok uh, dalam sejarah kehidupan baginda Nabi Nabi betul, memaksa betul. seseorang untuk menerima sesuatu pemilihan. Betul, eh uh, Nabi tidak ada pula dalam dalam keadaan tersebut tidak ada uh, sedangkan uh, kalau kita lihat Uh, saya bawakan satu a uh, iaitu cerita eh yang kita kita sama-sama pernah dengar misalnya eh, iaitu kisah Barirah dengan hmm. uh, bekas suami dia Muris eh uh, apabila a uh, Morris ni menangis saja dia nak isteri dia semula okay. nak balik semula lah kemudian uh, nabi tu bila jumpa Barirah ni uh, membuat usulan eh kalau dia boleh Um, balik semula lah kepada suami dia muris ni pasal tengok muris ni maknanya macam dah majnun ah ha sampai dah gila misalnya nak balik semula pada isteri dia okay. uh, tapi uh, satu perkataan eh uh, yang yang uh, kita sangat-sangat uh, pandang cukup-cukup uh, hebat. Lah, eh nabi tu memandang sangat-sangat uh, hormat kepada orang perempuan ni Sampai kan, uh, uh, wanita ni mengatakan apakah uh, ini satu perintah Eh, ha, ah, wanita ni apabila Nabi sebut supaya dia kalau boleh dia menerima balik suami dia. Kemudian wanita ni tanya ah, kepada Nabi, adakah ini satu perintah? Maka Nabi bilang ah, bukan, malah dia nak menjadi satu perantara anak. Lah. Maknanya satu buat satu orang tengah sebagai usulan mm -hmm. sebagai ah, untuk menerangkan keadaan bahawa Nuris ni betul-betul anak lah semula kepada dia. Maka ah, kerana dia bukan satu perintah, maka Barirah pun mengatakan aku tidak aku sudah tidak membutuhkannya maknanya tidak memerlukan uh, suami dia lah Maka Nabi menerima. Mm -mm. Uh, perkataan dia dengan begitu uh, maknanya menghormati eh pilihan wanita tersebut. Walaupun uh, sat, apa tu uh, pada pada pendapat mungkin uh, pendapat orang luar kan adalah satu benda baiklah untuk dia balik semula kepada suami dia eh bekas suami dia maka kita orang luar tu kita tak boleh menentukan Betul. kehidupan seseorang kan jadi ada banyak cerita lagi yang yang kita lihat bahawa nabi tu sangat-sangat menghormati keputusan individu eh keputusan individu jadi dalam Islam tu bila kita tengok tidak ada paksaan untuk memilih sedangkan masalah dalam Islam juga dalam segi pemilihan pun dia memandang sekufu eh Betul. sekufu kan? Sekufuk. Jadi, uh, sekufu. Jadi maknanya adakah cocok mereka cucuk. tu? itu pemilihan yang boleh kita buat uh, apa tu? Boleh kita fikirkan lah. Adakah bila mak kita tu tak terima tu? Adakah dia itu tidak sekufu dengan kita? Hmm. Eh, jauh benar uh, status misalnya. Eh? Uh, jadi kalau jauh benar status tu. Uh, kita nak, mungkin setiap hari nak berbual pasal apa eh? Uh, hmm. mungkin satu ber, berbual macam ayam satu buah itik pula eh? Ha, tidak ada komunikasi tak boleh match tengah-tengah jadi kemungkinan besar bila tidak ada sekufu tu uh, boleh menimbulkan banyak masalah tak hmm, masalah heh lah eh. ha, jadi uh, kita nak tahu lah uh, apa dasar ibunya tidak menerima hmm. kan apa dasar adakah dasar dia boleh diterima ataupun dasarnya boleh kita fikirkan semula uh, ajak berbincang eh ajak berbincang jadi uh, waktu kita buat perbincangan pun eh perbincangan pun mestilah dengan adab. Betul. eh contohlah contohlah eh hmm. Zahra seorang lelaki tu dia dia nak pilih wanita ni kemudian waktu perbincangan di di uh, mereka mengatakan ah ini perempuan ni misalnya tak sekolah tinggi misalnya anak dia sekolah tinggi eh. Hmm. Jadi kadang-kadang wanita tu akan rasa rendah diri hmm. eh. Takkanlah misalnya dalam perbincangan pun kita dah uh, dah betul eh misalnya uh, kita tak beri sikit muka pun kepada wanita tak tersebut jaga ha, tak jaga hati eh. Ha, jadi bagaimana ah uh, bahtera tu hendak dilanjutkan eh? Hmm. Ha, perkahwinan tu hendak dilanjutkan. Orang punya harga diri jatuh Betul. eh muka apa air muka pun misalnya nama baik pun. Ah ha, selalunya saya lihat kalau proses awal tidak dijalankan dengan baik, kalau dia teruskan juga perkahwinan tersebut, kadang-kadang masih ada lagi impak kau hmm, selepas perkahwinan. Ah masih, ha, masih simpan eh mak bapak kau tak terima aku dulu eh. mak bapak kau cakap aku ni tak pandai. Mak bapak kau cakap aku macam gini macam itu. mak bapak kau. keji aku punya keluarga semua. kadang-kadang so, bila perkahwinan tu uh, dilanjutkan uh, sampai ke jinjang pelamin uh, ataupun diteruskan pernikahan tersebut, perkara-perkara ni akan keluar balik. Hmm eh, ah, oleh itu balik kepada asal kita eh, tadi, ahlak eh, ahlak. Ah, dalam kita menentukan kan, ah, kalau kita lihat tentang apa tu ah, wanita tu di dinikahi tentang ah, Nabi bilang, empat, ah, perkara. empat perkara, eh, eh. eh. kerana apa tu? Nah, jatikan, harta, harta, nasab, ke nasab dan keturunan agama. dan agama. Fakhtar biza tidin taribat syadak kata Nabi. Kau bila menerima dia atas dasar agama? Maka kamu senanglah hidup. Eh, hmm. jadi pemilihan kita tu kita nak menerima ataupun tidak adakah berdasarkan kepada penilaian agama? Eh, jadi kalau dia, misalnya kalau tak pandai agama pun kita boleh didik kan? Nah, cara eh? boleh pergi belajar, boleh menuntut ilmu, mendalami ilmu. Eh, banyak juga. Kadang-kadang saya tengok cerita. Ada dululah cerita satu cerita Indonesia eh. Hmm, cerita, -cerita. Uh, cerita dia uh, apa tu tentang uh, esok nak kiamat ke apalah. Ha uh, oh, eh. okay, ingat okay, tak cerita okay. tu eh? Kiamat sudah dekat. Kiamat ha, sudah dekat eh. Ha kiamat sudah dekat. Jadi uh, satu rockers, eh penyanyi hmm. kan dia nak kahwin dengan anak kiai. Betul. Uh, anak kiai pak, pak, pak uh, kiai tu suruh pergi, pergi mengaji, suruh pergi sembahyang. Ada satu masa tu pak kiai cakap uh, jumpa dia ba'da asar. Ha bak asal dia tak tahu, bak ada tu apa eh? Bertanya-tanya hmm. bak asal ni apa ni eh? Ha kerana uh, bila apa dia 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 dengan agama tu mungkin tak berapa faham eh, tak hmm. berapa uh, tahu. Jadi cakap bak asal pun tak tahu. Sebabnya eh, selepas asal. So bagaimana dia membawa diri dia untuk mendalami agama? Tu bagi kesungguhan dia. Kesungguhan eh. Ha last Pak Kiai cakap nak tanya satu soalan iaitu soalan tentang ikhlas. Hmm. Kan apa ikhlas? Ha, jadi dalam segi perkahwinan pun adakah bila uh, kita nak berkahwin tu atas dasar misalnya kalau pak kiai tu cakap oh mesti nak tahu mengaji kita pergi mengaji kerana kita nak kahwin dengan dia. Hmm. Ya? Kerana kalau itu semua dasar kita buat kerana kita nak satu uh, niat kita kerana nak perkahwinan tanpa ikhlas betul-betul kepada Allah dia tidak pun akan berjaya eh mm -hmm. inna mal a'malu binniyat wa inna malikul limri imanawa pemangka nak hijratuhu ila allahi wa rasuli fa hijratuhu ila ila allahi wa rasuli pemangka nak hijratuhu li dunya yusibuha aw yang kihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai kalau kita buat sesuatu hijrah tu kerana wanita maka itu yang akan kita dapat mm -hmm. kalau kita buat satu hijrah tu kerana agama dan kerana Allah maka itulah yang akan kita dapat eh hmm. mudah-mudahan terjawab sikitlah Masya Allah. Eh? apa terjawab banyak ustazah terjawab sebenarnya banyak, macam ya. itu dah tak payah soal lagi eh? ada soalan ustazah hmm, ada lagi jadi apa yang saya dapat daripada ustazah ni adalah satu perkara yang di mana kalau kita ada pada situasi ini ya. ataupun seseorang ada pada situasi ini lebih baik untuk berkomunikasi, berbincang, kenapa ibu tidak setuju Dan dia pula hmm. kenapa dia pilih perempuan itu kan? Hmm. Ataupun kenapa perempuan itu pilih lelaki itu dan sebagainya hmm. dan Pada masa yang sama, saya juga tekankan mengenai pemilihan menurut Ataupun melihat kepada agama seseorang hmm. Kerana hmm. saya nak datang ke satu analogi ini mengenai agama hmm. Agama itu kalau kita lihat, agama itu memang pentinglah dasarnya itu Haruslah dengan agama kerana kita kahwin pun kita nak mendirikan rumah tangga pun kerana Allah SWT mata hmm. Kerana perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan agama ni seperti nombor satu. Okay, harta, kecantikan dan juga nasab seperti uh, another added value yang zero. Jadi yeah. kalau agama ada satu, tambah kosong dapat sepuluh, tambah kosong lagi seratus, tambah kosong lagi seribu. Yeah. Tetapi kalau agama tak ada semua kosong-kosong-kosong dah tak ada value lagi lah. harus didasarkan, diasaskan dengan agama. Betul. jadi saya soalan saya yang kedua pula, eh, hmm. jika hmm. Saza izinkanlah saya tanya soalan. Hmm. Sejauh mana seharusnya kita hmm. ataupun seseorang itu mengikut kata-kata ibu bapa dalam pemilihan pasangan dan bagaimana kita nak uh, definisikan kebebasan? Kerana saya katakan uh, dalam Islam tu memang uh, pentingnya Uh, ada kebebasan Islam memberikan kita our own choice untuk uh, kita uh, lead our life lah hmm. kan tetapi uh, apa kayu ukur kebebasan itu yang diberikan okay. dalam memilih pasangan okay. sebenarnya wahim kalau kita lihat tadi kita dah sebut banyak sebenarnya eh uh, agama tu main peranan pertama kemudian akhlak seterusnya hmm. uh, saya tertarik dengan satu hadis yang dibawa eh yang Rasulullah sebut iza khatab ilaikum Uh, apa uh, izah khataba ilaikum uh, man taradauna dinahu wa khuluquhu fazawwajuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardhi wa fasadun wa fasadun 'arid apabila seorang kalian tu uh, yang kita nampak kita ridoi dia dari segi agama dan akhlaknya datang uh, kepada kita untuk melamar wanita kita uh, maka hendaklah kalian menikahkan uh, orang tersebut dengan wanita kalian Eh, bila kalian tidak melakukannya, nescaya akan terjadi fitnah di bumi dan kerusakan yang besar. Eh, kerana penilaian kita tu kadang-kadang boleh berdasarkan banyak faktor lah. Eh, jadi bila kita kita menghormati ibu bapa kita, kita menerima ataupun tidak menerima pemilihan mereka ataupun mereka tidak menerima pemilihan kita, perlu ada usaha-usaha lah -usaha untuk hmm. eh untuk merapatkan jurang ni tadi kita ada sebutlah eh tentang uh, musyawarah bincang eh mm -hmm. pembincang mestilah didasarkan kepada kebaikan juga eh untuk mencari kebaikan. Ha, janganlah di dalam perbincangan tu kita memang dah a uh, dah buka ke segala keaiban. Mm -hmm. Tapi kita nak mahukan kebaikan. Ini tidak akan terjadilah eh. Ha, jadi kita pun tetap perlu istihara misalnya. Yes. Dalam masa yang sama, ibu bapa kita punya keputusan begitu, kita perlu istihara juga. Kita perlu minta bantuan pada misalnya orang-orang yang keluarga kita percaya. Ataupun misalnya kita berbincang Uh, misalnya ada ada orang-orang yang ibu bapa kita percaya bawa datang kita bincang dengan dia ataupun kita kena kasih kenal dulu lah eh? kasih masa eh kasih masa. Ha, kasih masa untuk berkenalan dengan orang kadang-kadang mungkin judgement kita tak betul mungkin uh, mak bapa kita punya pengalaman lama mungkin mm -hmm. uh, eh? mengajar mereka sampai mereka buat keputusan yang macam itu ada orang sengaja tak nak menerima orang disebabkan oleh uh, bangsa mm. eh tak suka bangsa ni tak, ha, tak boleh tengok sebelah mata. Ha, jadi ha, itu yang kita cakap ada, ada pemilihan yang disebabkan oleh keturunan bangsa. Hmm. Eh. Ha, sedangkan ha, setiap hari ini bila kita nak duduk bersama-sama, ha, ahlak tu main peranan seperti, eh, sepertinya ahlak main peranan. Ha, jadi important lah ha, kita tak ada tiada -tia hari bila kita nak komunikasi ni kita hormat menghormati antara satu sama lain kita menghormati macam mana kita ada harta banyak pun tapi kita tak ada menghormati orang tak ada apa-apa. Eh, kita nothing lah sebenarnya. Eh? Ha, orang cakap, oh, kaya je, hal, ahlak tak ada. Eh? Mm -hmm. So, ahlak tu sangat-sangat penting. Itu pasal Nabi sebut, kalau kau lihat dia ada ahlak, uh, maka kau terimalah dia. Kan? Ha, uh, kerana uh, sampai bila kita nak kita nak menghukum orang, misalnya, eh? mm. atas dasar kriteria yang kita nampak. Eh? Sampai kan kalau kita nak cari kerja pun, lah. kita, kalau kita cakap harta tu eh misalnya eh, kita boleh cari kita boleh uh, kita boleh usahakan rezeki kan uh, tapi kalau akhlak tak ada mana-mana dia cari kerja pun orang buang dia kadang-kadang bukan orang buang dia dia buang diri dia Ah, uh, kalau kita tanya, eh kenapa tak kerja? Oh, saya sebelum dia buang saya, saya buang diri saya dulu. Saya uh, jadi jangan sampai orang faed kita, kita faed dia konon eh. Uh, so orang-orang yang macam gini kadang-kadang ada etika problem. -hmm. -mm. Macam mana pun tak boleh dapat rezeki. Betul. Eh, ha, uh, kerana problem dia dari segi akhlak dia. Eh, dia uh, kehidupannya uh, tertakluk kehidupan kita banyak tertakluk kepada akhlak kita lah. Eh, macam hmm. mana kita bawa diri kita. So bagaimanapun uh, kita nak hormat kedua ibu bapa kita punya pandangan, kita boleh boleh buatlah beberapa yang perkara tadi yang kita sebut. Kita berbincang, kita istihara. Eh. Nah, istihara tu biar mind kita clear lah eh. Neutral. Ha, kan, neutral. Kan? Jangan kita memang mati-mati nakkan dia lah. Ha, ha of dia akan mimpi dia akan lah. Akan mimpi eh. dia lah. <laughs> ha, jadi adakah ia betul-betul baik dan juga kadang-kadang kita lihat dalam kehidupan kita istihara yang kita buat tu tidak ada deadline dia. Tidak ada expired date. Eh? Hmm. Ha, ha, tak tak ada disebutkan tu sampai bila perkahwinan. Eh? Kerana hubungan kita ha, hati manusia tu begini balik, eh? boleh berbolak balik ya, kan di, Allah boleh saja naikkan turunkan hati eh bolak balikkan hati boleh saja mudah jadi balikkan urusan kepada Allah Subhanahu taala terima keputusan di belakangnya apa yang akan jadi ya eh? kita manusia tu berserah kepada takdir Allah Subhanahu taala dalam masa yang sama kena usaha jugalah eh hmm. wallahu alam Allah alam. Syukran jazilan. Terima kasih yang banyak. Ana teringat Firman Allah Subhanahu taala surah Al-Hujurat hmm. di mana Allah kata Allah telah menciptakan manusia daripada bangsa-bangsa, kaum-kaum, -bangsa, hmm. berbilang kabilah dan sebagainya. Hmm. Jadi kita ni semua Allah kata memang di depan mata Allah tu semua sama. Ha, kalau kita pergi haji pun semua pakai ihram yang sama dan sebagainya hmm. untuk menunjukkan semua orang adalah sama. Hmm. Ha, tetapi Allah dah kasih satu kayu ukur ni. Sebaik-baik kamu innakum indallahi atqakum. Semulia-mulia kamu sebaik-baik kamu adalah orang yang bertakwa. Jadi dekat sini pun mungkin kita boleh ambil pengajaran dari sini. Sedangkan Allah memberi kayu ukur kepada takwa. Kalau kita nak memilih, for example kalau kita memilih pasangan, haruslah yang bertakwa. Kalau belum sampai ke ketakwaan tu, haruslah ada kesungguhan nak bertakwa. Kalau seorang ibu, seorang bapa kalau nak merestui pun tengoklah kan mm. ha, kalau orang tu bertakwa mm. why not kan why Keep not ah ha, kerana apa lagi kita nak cari selain yeah. ketakwaan itu mm. ah ha, kenapa tidak ambil orang yang bertakwa jadi dekat mm. situ mungkin boleh jadi satu kayu ukur apabila memilih pasangan Saza, mm -hmm. kalau kita cakap pasal kebebasan juga ni Saza, ni saya nak mm. tanya sedikit lagi mm. ya Ustaz Bagaimana jika pasangan ataupun anak itu sendiri memilih, kan kita kata, -kata boleh memilih siapa-siapa hmm. Tetapi datang kepada ibu, ibu saya nak Kahwin dengan orang yang sejenis hmm. Kalau seorang perempuan, saya nak kahwin dengan Perempuan, perempuan juga. juga, lelaki saya nak kahwin dengan lelaki hmm. Bagaimana nak approach this matter, Saza? Ini berat sikit berat, ha? Sangat berat Cuma dari segi konteks sebagai orang Islam dekat Singapura kita tak ada uh, perkahwinan sama jenis, eh uh -huh. perkahwinan sama jenis tidak ada. Uh, selalunya uh, ia berlaku kepada di luar daripada Singapura lah, eh uh -huh. uh, di kalangan ASEAN pun kita tengok tidak ada. Uh, cuma uh, kalau ia ia berlaku seperti itu kita memang tahu lah, eh? uh, kalau mereka ini sudah ke arah suka sama jenis perkahwinan sama jenis tu kemungkinan besar akan berlaku. Cuma saya tak nak pergi sampai kepada perkahwinan sama jenis lah. Saya lebih cenderung kepada bagaimana nak membantu individu tersebut supaya jangan sampai ke tahap itu. Kadang-kadang okay. saya menilai lah. Saya kadang-kadang saya menilai. Saya bilang kadang, kadang kita tengok eh di luar sana kahwin sama jenis dia tidak boleh mendatangkan zuriat keturunan. kan? sampaikan kadang-kadang terpaksa mesti nak ambil anak angkat dan sebagainya. Kalau semua uh, perkahwinan atas dasar semua sama jenis, dia boleh mengakibatkan masalah besar lah. Eh, uh, masalah besar dalam sistem reproduksi manusia. Uh, dia tidak boleh ada sistem tersebut. Uh, kalau kita galakkan perkara tersebut berlakulah. Eh, uh, dia bukan satu sistem yang uh, yang uh, betul, yang macam normal, yang Allah terangkan kepada kita. Eh? Uh, perkahwinan antara zakar dengan eh? itulah yang sebaiknya untuk melahirkan zuriat dan keturunan manusia. Cuma yang yang perlu kita bantu tu adalah individu tersebutlah. Eh jangan sampai berlakunya perkahwinan sama jenis. Kerana ke arah itu, keinginan dia ke arah itu itu satu a keakan perkara yang kita perlu bantu. supaya dia dapat a faham bahawa keputusan dia bukan satu keputusan yang baik sampaikan tadi kita sebutkan sampaikan kalau kahwin bukan sama jenis pun uh, Rasulullah memberi kebenaran walaupun uh, misalnya uh, seseorang tu diberi kebebasan eh, tapi setiap kebebasan tu ada had mmh uh -huh. eh, ada had uh, itu perlu apa-apa pun ada had faham tak Eh sampaikan kalau suami isteri pun ada perkara yang dia boleh buat ada perkara yang dia tak boleh buat Betul -betul. walaupun sama-sama isteri suami isteri eh dari segi makanan ada hadnya uh -huh. ya yeah? ada halal ada haramnya kan Dari segi konteks uh, apa uh, misalnya even uh, dari sudut pem pemilikan binatang kan, kan anak saya tanya kenapa kita tak boleh uh, bela papi ke apa kan yeah. uh, papi <laughs> saya bila banyak binatang boleh bela yang papi ni tak boleh dengan babi tu orang tak sebut sebagai uh, binatang ternak apa pet pet eh. Hmm. Uh, jadi uh, saya bilang dalam Islam Allah tetap kasih panduan ini boleh ini tak boleh. Uh, dari segi pakaian ini boleh ini tak boleh. dari segi pergaulan ini boleh ini tak boleh. Even sebag sebagai ibu bapa, adik beradik, suami isteri ini boleh ini tak boleh. Kita umat Islam tu sudah terbiasa dengan aturan. Jadi kalau misalnya Zara COVID pun mengatur kita ini boleh itu tak boleh. Kita sebenarnya sebagai umat Islam tak ada masalah. Betul. Kita memang daripada kecil sudah terbiasa dengan halal, halal haram jaga. benda ni boleh benda ni tak boleh. Eh setiap semua benda ada limit. Dan kalau kita tengok benda yang tak boleh lebih sikit berbanding dengan benda yang boleh. Hmm. Kan? Ha, tapi benda yang tak boleh tu adalah sebagai kadang-kadang kita nak cakap dengan seorang kita nak ni ingatkan anak-anak kita bahawa ha, itu semua adalah sebagaimana Allah nak mengukur ketakwaan kita. Kita nak ikut ke tidak? Ke kita nak langgar peraturan, eh? Ah ha, langgar batasan. Eh setiap kan uh, Nabi bilang ada dalam Islam tu dia ada takwa tu pun, kan? Dia adalah batasan. Meletakkan batasan jangan kita keluar daripada batasan yang sepatutnya Betul. itulah takwa kan ha, seperti uh, uh, bawa binatang ternakan hmm. kata nabi kan uh, dan dia tidak boleh keluar daripada tempat dia uh, maka jangan kau keluar binatang kau jangan sampai memakan uh, hak orang hak lain, orang lain. lain. eh yeah. uh, jadi itu sebagai orang Islam kita ada batasan uh, keluar daripada situ itu diharamkan maka selagi mana di dalam ruang ini suka hati lah eh. boleh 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 kita usahakan bagaimana ha, macam tadi pemilihan ha, apa tu mak bapak tak suka pun kita ada usaha usaha lain bagaimana untuk mengambil hati dan sebagainya eh. tapi semuanya kena balik kepada niat yang ikhlas lah jangan nak ambil hati sekejap aja eh ha, waktu nak nak ambil apa tu nak nak apa ambil hati tu jam je Eh, ah, ha, bawa bunga lah, bawa bawa coklat lah, bawa mutabak lah. Hmm, so eh, so macam bawa buah-buah macam dia ada ada apa? Dia ada kebun. Eh, tapi setelah berkahwin nanti itu semua tak ada. Eh, ha, true color penting lah. Eh. Ha, nilai niat ikhlas true color tu penting semua tu. Kalau kita tengok Zahra balik kepada asal agama. Hmm. Waktu eh, ha, tapi saya percaya Uh, orang yang tidak tahu agama tadi tu kan yang kita nampak mungkin tidak bertakwa kan kerana takwa tu nilainya dekat mana at-taqwa ha, -huna. ha -huna. Uh, kita susah nak menilai dari segi luaran orang eh nampak memang mungkin uh, eh begini-begini kita nampak oh, tapi dia dekat sini sebenarnya eh kita masih boleh lagi nurture orang hmm. untuk jadi baik Eh kasi peluang lain tak kita ada. tak boleh putus asa dengan orang tak lain, ada, lain tak ada boleh niche ki dalam dalam kehidupan kita ni kalau saya dah nak dekat 50 tahun hidup ni dalam kehidupan ni ada nampak orang yang memang daripada dulu kita tengok oh ni mesti tak boleh berubah punya eh ha ni tapi tapi bila kita kasih dia peluang akhir-akhir hidup berubah eh ha dalam hmm. hidup kita ada tak kita tak nampak orang berubah jadi kena kasih orang chance kasih orang peluang eh ha tidak ada Masalahnya kalau seseorang tu nak berkahwin dengan seseorang kena banyak uh, usaha lah usaha jihad. Kalaulah uh, perjalanan dia ada naik turun, eh? tidak semudah perjalanan orang lain. Cabaran, cobaan harus dilalui lah. Eh, mesti. Okay, masyaAllah. Yeah? Jadi untuk menjawab soalan yang kalau ada anak mungkin uh, tanya maknya kan boleh saya kahwin dengan orang sejenis ataupun dapat di situ ataupun tidak memang it's clearly tak boleh tak lah boleh. tapi bagaimana kita mendekati ya. seseorang itu kan ya. jadi dekat situ bagaimana kita keluarkan syiar-syiar Islam akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu ya. alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kalau nampak orang yang membuat dosa okay? Rasulullah Rasulullah tidak terus halau orang itu tetapi Rasulullah SAW menunjukkan lagi ke kecantikan Islam ya. Ya. jadi dekat situ kita apa yang saya ambil daripada pesanan ustazah adalah kita walaupun kita meletak ukur, ukur tara kepada ketakwaan, hmm. pada masa yang sama kita juga harus letak bahawasanya semua orang itu berpotensi untuk menjadi orang yang bertakwa. Ya, betul. Hmm, tak ada full stop lah di situ. Ya. Sedangkan taubat pintu taubat tu terbuka, eh, 24/7. Hmm. Siapalah kita untuk cakap hmm. aa, nak hukum aa, orang, aa, orang, nak hukum orang. Pintu taubat, apa pintu taubat dah tertutup hmm. dan sebagainya. Lagi-lagi kalau orang tu dah nampak baik, eh, hmm. eh, kita kena kasih peluanglah, eh. Nasa kita pun kita tak tahu. Uh, yang mukalibal kulub eh. kalau biar ala dinik eh. Kita kena selalu baca kan, wahai yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati aku dalam agama. Sebab so, kita Saza. pun tak tahu end of the day, kita macam mana, kita dekat pihak yang mana. Eh? Mm -hmm. ha, oleh itu, uh, sentiasa memberi harapan untuk oranglah, lah important lah. Sentiasa memberi ha? harapan ha? pada masa yang sama, sentiasa yeah. mendekati satu situasi tu dengan nah, akhlak yang mulia. Kita kalau nak pilih orang nak berakhlak, kita pun juga haruslah berakhlak. Jadi Sazat, hmm. this is closing Sazat insyaAllah. Hmm -hmm. Kalau saya jumpa dengan Mat ni yang tengah dalam keadaan mm. dilema. Mm. secara pintas lah, secara kita secara, secara summarize. Bagaimana mm. saya nak kasih kata-kata semangat pada Mat ni? Mat, eh. Mat Jais ke Mat Lazim ni? Eh? Jadi saya selalunya kalau I hadapi situasi macam ini, uh, saya selalu ajak dia berdoa lah pada Allah, solat, balik kepada solat. Selalunya bila kita tanya ada solat tak? Tak ada. Uh, eh, dah lama tinggalkan. Dulu je mak ajar, lepas tu dah terus tak buat. Kebanyakan lah baru-baru ni saya jumpa banyak anak muda yang kadang-kadang uh, dah solat bila kahwin tak solat. Uh, ada yang daripada awal pun memang tak solat juga. Uh, dah tinggalkan lama agama. So saya balik-balik kepada Allah Subhanahu Taala, doa banyak-banyak eh. Uh, buka buka apa uh, minta Allah bukakan hati maknya untuk eh, uh, untuk menerima dan juga uh, ajak berbincang, bawa mak jumpa pada bakalnya eh. Uh, kasih masa lah manusia untuk menerima seorang tu kadang-kadang perlu masa. Eh uh, dan kadang-kadang perlu kadang-kadang nak nak rapatkan hubungan ni yang kadang-kadang eh Zahra ada nabi ajarkan kita satu saling beri memberi ya hmm. eh? eh, keluarkan apa kasih sayang ya supaya memberi ada kasih sayang, ada ada kasih kasih sayang kan masuk kan? so, kadang-kadang perlulah juga kita mengambil hati pihak wanita ke pihak lelaki beri hadiah eh? beri sedikit misalnya apa buah tangan kan saling-saling memberi kan akan lebih banyak silaturahim tu akan lebih mekar subur Ha, jadi uh, itu salah satu lah yang Nabi ajarkan kita ajak makan sama-sama, eh, keluar, ha, kemudian uh, kenal mengenal antara satu sama lain. Ha, itu bolehlah kita lakukan lah, insyaAllah. Hmm, terima kasih Ustazah. Jadi hadirin hadirat sekalian, kita telah dengar penjelasan dan perkongsian yang begitu masya Allah lah, eh, begitu padat daripada Ustazah Kalsum kita. Sama -sama anak ucapkan lah, terima kasih. Sama. Eh, masya Allah. Anak ucapkan terima kasih Ustazah. Sama. -sama khairan sama -sama. atas perkongsian Ustazah. Banyak anak dapat istifah daripada perkongsian Ustazah. Jadi, hadirin hadirat sekalian, um, untuk kita sama-sama uh, menuju kepada kebaikan especially pada konteks topik hari ini ya eh. alamak saya cintakan dia tapi mak tak merestui ataupun mak tidak setuju aa, kita haruslah balik kepada agama kita okay, baik anak baik ibu dua-dua haruslah lihat kepada agama apa yang agama minta dari kita apabila kita pilih pasangan apa yang agama minta daripada kita aa, waktu kita pilih menantu saya eh, apa hmm. agama pilih, aa, minta daripada kita pada masa yang sama juga hati itu Allah yang pegang. Jadi haruslah berdoa. Kita hmm. haruslah istikharah. Untuk sama-sama dapat petunjuk Allah SWT. Ha, setiap perkara itu ada solusinya. Hmm. Harus tak semestinya satu perkara ini nak kita nak solusi hari itu, itu jam Jadi juga. Itu ya, ya kita harus ambil masa. Waktu kita ambil masa itulah yang tunjukkan betapa kita bersungguh-sungguh eh, Zaza, nak dapatkan perkara itu. Ya. saya doakan semoga sesiapa saja yang sedang menghadapi Ya. situasi ini hmm. semoga Allah berikan pembukaan hmm. berikan solusi yang terbaik untuk semua pihak. Hmm. Insyaallah kita akan berjumpa lagi dalam episod yang seterusnya Alamak apa eh kita tak tahu nanti kita akan sama-sama hmm. kita kongsikan. Lihatlah iklannya. Ya. Mesti of course masih topik yang hangat jugalah. Terima kasih semua hadirin hadirat sekalian menonton dalam Astoris ini. Terima kasih. Jaga diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.